Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perancangan Allah maha hebat. Maha hebat, maha bagus Alhamdulillah. Kak Masyi, boleh tak nanti diperkenalkan dulu kepada kawan-kawan daripada di Facebook ni ya. Ya. Mungkin Kak Masyi, nama, kemudian asal daripada mana, kemudian awal mula bertemu dengan ilmu magnet rezeki dan apa yang dirasakan. Okey, baik. Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Saya Kak Masyi Ismail, Certified Trainer Magnet Rezeki, dan Alhamdulillah saya telah pun bersama dengan Pak Nas selama lebih kurang hampir 2 tahun lah. Yang di awalnya bagaimana sejarah saya diperkenalkan kepada ilmu rahsia magnet rezeki ni. Saya telah diajak ke Indonesia. Secara ketika itu hati ini tidak begitu mahu pergi ke sana. Sahabat saya itu Kak Rusmawati, Kak Safia, Tuan Jamsari, gitu mendesak, pergi Ustaz, ini best, ilmunya hebat. Kemudian saya cakap, banyaknya trainer di Malaysia, motivator di Malaysia. So dia bahawa ilmu ini berbeza dari mana-mana ilmu yang telah kita pelajari. Lalu saya pun ikut atas dasar percaya sahaja. Dengan yang mengajar ya? Ya, dengan yang mengajar. Ya. Apabila sampai ketika itu Camp 17 Pak Nas, Pekanbaru. Camp 17, betul. Ya, itu berapa orang ya? 6 orang ya? 12 orang kan? Daripada Malaysia, kita pergi ke sana 22 orang. Oh, 22 orang. 22 orang. Lepas tu, apabila pergi ke sana, ketika itu kan camp kita 3 hari. Betul. Baru selesai separuh hari, saya menangis kegembiraan, menangis syukur. Menangis syukur kerana apa Pak Nas? Saya bermunajat kepada Allah hampir 6 tahun. Di setiap kali sujud, mohon Allah beri seseorang yang dapat guide saya tentang apa itu kehidupan sebenarnya. Masya Allah. Kerana ujian hidup kan, gelombang dalam kehidupan, turun naik, banyak kali terhantuk di dinding, banyak kali terjatuh, biasalah. Tuition, saya istilahkan sebagai tuition daripada Allah. Jadi saya sudah jadi macam apa yang perlu dilakukan. Nak bercerita kepada kawan-kawan, tak semua pendapat daripada kawan-kawan dapat sesuai dengan persoalan kita. Maka saya ambil pendekatan minta dengan Allah dalam sujud. Hampir 6 tahun Pak Nas. 6 tahun minta daripada sujud. Masya Allah. Akhirnya, apabila sampai ke Pekanbaru, baru separuh hari, Allahu Akbar, ya Allah, ini yang aku cari selama ini. Inilah solusi. Alhamdulillah, akhirnya Allah temukan juga jalan penyelesaian dalam setiap solusi. Hebatnya ilmu magnet rezeki ni sesuai untuk setiap persoalan hidup. Kita nak apa, kita diuji bagaimana, dengan siapa, bagaimana kita nak buat, bagaimana kita nak menghadapi. Saya istilahkan sebagai package lengkap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kemudian bagaimana saya menjadi CTMR. Setelah hari kedua, saya berbual dengan Mas Urwah. Saya cakap, ya Allah, hebatnya Mas Urwah, program ini tak pernah lagi akak ikut. Kemudian dia cakap, akak 2 minggu lagi kita ada lagi satu program di Bogor. Dia kata gitu. Saya cakap, bagaimana tu? Dia cakap, itu advance, lanjutan. Langsung saja saya register tanpa mengetahui itu adalah TFT. Ya. Ini semua orang. Tetapi Allah yang menyusun segala-galanya.
dan akhirnya menjadikan saya terbang ke Bogor sendirian. Allah. Itulah di permulaan perjalanan menjadikan saya CTMR pertama di Malaysia. Alhamdulillah. Ya, jadi buat kawan-kawan, teman-teman yang ada di Facebook ya, jadi kita ada program yang namanya Training for Trainers, itu disediakan bagi teman-teman yang ingin menjadi trainer di bawah bimbingan saya. Ya, alhamdulillah CTMR pertama Malaysia ini adalah Kak Masyi ini ya. Alhamdulillah. Nah, kemudian Kak Masyi ya, apa yang dirasakan ya? Tadi kan dirasakan bahwa ini sudah dipertemukan dengan ilmu yang alhamdulillah sudah dinanti-nanti selama 6 tahun, bahkan dibawa dalam solat ya. Nah, apa yang lebih spesifiknya yang dirasakan oleh Kak Masyi sampai sebegitu bersyukur ya? Apakah ada keajaibankah, rasa yang macam manakah yang didapatkan oleh Kak Masyi? Sebenarnya Pak Anas, keajaiban tu yang pertama sekali, keajaiban yang boleh saya highlight, yang saya sangat bersyukur, ialah kesedaran untuk kembali kepada Allah dan merasakan diri kita setiap saat melakukan perkara yang kurang tepat mengikut apa yang Allah mahu daripada kita. Kesedaran. Kesedaran itu penting. Kesedaran itu bagi saya adalah rezeki yang sangat hebat. Kerana kesedaran itu akan menimbulkan rasa insaf, takut kepada Allah, taat, rukuk dan sujud, sentiasa mengharapkan bantuan Allah dalam segala apa saja yang kita lakukan. Itu kesedaran yang paling besar, rezeki yang paling besar saya dapat rasakan itu. Kemudian yang tentang dunia lah pula kan, keajaiban yang kita dapat di dunia. Dan pulang saya mendapat hadiah bercuti ke Manila secara gratis percuma. Allah. Semua dia sponsor. Nak shopping saja bawa duit sendiri. Alhamdulillah, itu keajaiban yang pertama. Kerana dia gini tau, masa pagi itu sedang tengok phone, tengok WhatsApp kan dalam pukul 8.30 lebih kurang. Lepas tu ada satu majlis di Manila. Jadi saya cakap bestnya jika dapat ikut program ni, majlis orang-orang kaya. Tapi dalam hati tu faham siapalah kita untuk berada di majlis tu. Kemudian itu je niat je, ya Allah, bestnya kalau boleh ikut majlis ni. Sebanyak itu je. Tapi tidaklah sangat mengharapkan nak berada dalam majlis tersebut. Apa yang hebat, selepas itu saya letak telefon, pergi berwuduk untuk buat duha. Belum sempat habis 2 rakaat pertama, telefon berdering. Lepas dering lagi. Sehingga ya, signalnya tak bagus ya. Agaknya terputus sedikit kita dengan Kak Masyi ni. Maka solat Okey. Tadi sedikit terputus Kak Masyi ya. Jadi Kak Masyi masih lagi bersama dengan kita? Dengar panas. Masih panas. Okey. Terputus. Ya, sekarang sekarang sudah masuk. Ya. Boleh sampai tadi duha ya. Duha kemudian berbunyi telefon ya, kemudian telefon berdering tak henti-henti. Kemudian sudah saya bagi salam, terus angkat. Kawan di sebelah saya cakap, "Masyi, nak pergi Manila?" Saya kata, nak pergi Manila untuk urusan apa? Dia kata, menghadiri program majlis yang saya tengok di phone tadi. Allah. Saya cakap, "Ya Allahu Akbar." Baru dalam tempoh dalam 15 minit gitu saya tengok telefon, dalam hati hanya berkata-kata, alangkah bestnya ya Allah kalau dapat hadir ke majlis ni. Terus Allah jemput. Sepantas itu. Ketika itu saya, ya Allah, aku dah jumpa keajaiban pertama. Itu yang
Saya rasa ya Allah, ilmu ini sangat luar biasa hebat lah. Ya. Sangat Nah, luar jadi ini biasa kawan-kawan di Facebook ya, di Magnet Rezeki ini kita ditantang untuk melihat keajaiban itu ya. Karena ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Baqarah ayat 260, ketika Nabi Ibrahim alaihissalam bertanya kepada Allah, kaifatuhil mauta? Bagaimana engkau menghidupkan yang mati ya? Nah, kemudian qala awalam tu'min, apa kamu belum beriman? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya, aku sudah beriman ya Allah, tapi aku ingin melihat keajaiban-Mu supaya lebih kuat lagi keimanan aku. Nah, sehingga akhirnya ini yang menjadi teori dasar dari ilmu magnet rezeki, bahwa semua orang yang mempelajari ilmu magnet rezeki harus melihat keajaiban dengan tujuan ya, dengan tujuan untuk menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah alhamdulillahnya Kak Masih dapat ini ya, keajaiban ya, dibelanja atau dikasih gratis ya untuk ke Manila ya. Bercuti nah, kemudian di Manila, alhamdulillah. Bercuti, masya Allah. Ya. Apalagi yang mungkin bisa diceritakan? Okey, kemudian ada satu peristiwa yang ini ya Allah Akbar. Mungkin bagi setengah orang dalam nilai tak banyak. Saya diberi sejumlah wang oleh Allah. Saya mendapat panggilan daripada bank yang menyatakan saya ada akaun yang mempunyai jumlah 8,000 yang tidak dituntut. Allah. RM8,000 dan sebenarnya akaun itu telah saya tutup sudah lama dah. Dan tidak perlu melalui, kalau di Malaysia ni kita perlu melalui satu badan untuk memohon duit kita dikembalikan oleh akaun yang tidak aktif. Tapi saya tidak perlu melalui proses itu. Saya pergi ke bank, dia bagi borang, saya isi-isi, terus ke kaunter, di-cashkan. Semua diminta keluarkan ke semua, 8,000, lebih kurang 8,500, RM8,500. Kalau uang Indonesianya 25 juta ya. Ketika itu Subhanallah. sudah hebat. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah, walaupun 8,500 bagi saya jumlah yang agak besar. Sebab kita pun tak tahu kan bagaimana benda itu Allah susun. Iya. Tiba-tiba saja bank telefon, pergi ke bank, langsung ikut saja arahan. Puan, isi borang ini, Puan ada duit sebanyak ini di dalam bank. Dan Puan perlu keluarkan semuanya. Dan saya tutup pinggang-pinggang. Dari mana wujudnya duit ini? Jadi itu. Terpinggang-pinggang. Ya, nah, jadi teman-teman semuanya ya, kaitannya dengan besar tak besar itu relatif ya. Tapi prosesnya itu yang subhanallah. Kok boleh terjadi seperti ini kan? Ya, Oke, setelah itu Kak Masih pastilah dapat keajaiban demi keajaiban demi keajaiban. Ya, dan terus menerus ya, insyaAllah. Ya, alhamdulillah. Kemudian Kak Masih sekarang ini mengajar ya untuk menyampaikan ilmu magnet rezeki kepada banyak orang. Nah, boleh tak diceritakan apa yang dirasakan sama Kak Masih? Kenapa nak menyebarkan ilmu ini kepada banyak orang? Dia gini Pak Nas, ketika zaman kurang cerdik, saya istilahkan, ketika zaman kurang cerdik kita dulu, kita sering berbuat perkara-perkara yang kurang tepat. Maka jika saya begitu, kawan-kawan saya begitu juga. Dan masing-masing curhat. Aku gini, suamiku gini, anak aku gini, mak mertua aku gini. Semua kita nampak orang saja bersalah, kita hanya betul. Jadi saya cakap, okey, sebenarnya yang bersalah adalah diri kita. Jadi saya mula mengajar sedikit demi sedikit, mula memanggung. Pada permulaannya saya pilih sekolah kawan-kawan lah, sebab saya bekas guru. Pergi buat latihan memanggung lah secara percuma kepada kawan-kawan di sekolah. Kemudian perlahan-lahan saya buat kelas sendiri, seminar, kajian, seminar. Kemudian sudah ada kekuatan, ilmu semakin diingati lah. Maksudnya bukan kita bercakap ni menunjukkan kita ni sangat hebat, kita sudah mulia, kita sudah bersih. Tidak. Kita bercakap, pertamanya kita nak mengajak kawan-kawan jangan lagi buat pelbagai don't try and error. Never. Jangan, sudah cukup. It's enough.
Sekarang ni kita tengok diri, perhatikan di mana yang kita perlu adjust, buat adjustment. Buat adjustment. Try and adjust. Gitu. Jadi kita buat adjustment dalam hidup, apa yang kita tak tepat. Kita perbetulkan dulu tentang diri kita. Jangan sibuk nak betulkan orang lain. Betulkan diri kita, berhati-hati dengan dosa kan, dalam ilmu kita, berhati-hati dengan dosa dan mohon ampun kepada Allah terhadap dosa-dosa yang lalu. Maka di situ, sahabat-sahabat saya, seorang demi seorang bertemu dengan keajaiban yang Allah janjikan. Gitu, banyak panas, banyak sangat. Macam satu kes daripada seseorang yang saya tidak kenal. Dia cakap dengan saya gini, Kak Masyi, jika jawapan Kak Masyi bagi ini tidak boleh memuaskan hati saya, maka saya tidak ada jalan lain melainkan nak menamatkan riwayat hidup. Bunuh diri maksudnya? Dia nak bunuh diri. Jadi ketika itu sebenarnya saya pun dalam keadaan terkejut juga. Ya Allah, kenapa ni? Kan? Apa aku nak buat? Tetapi ketika itu mulut saya cakap gini, Puan, istighfar Puan, istighfar. Puan istighfar 300 kali, nanti sesudah istighfar telefon saya semula. Sebenarnya ketika dia beristighfar, saya juga beristighfar. Ya Allah, astagfirullahalazim. Bagaimana aku nak buat ni? Kan aku masih baru dalam ilmu ni. Kenapa dia cari aku? Gitulah. Banyak-banyaknya trainer di Indonesia. Kenapa dia pilih aku ni? Gitu. Tapi kemudian Allah bagi ilham. Yang mana saya ilham daripada Allah ialah jika benda itu datang kepada kita, pasti ada tanggungjawab yang Allah beri untuk kita. Jika Allah dah beri, pasti Allah dah sediakan jalan penyelesaian. Kita hanya ikut sahaja dengan bergantung harap kepada Allah supaya setiap idea kita, lisan kita adalah ilham dan bimbingan daripada Allah semata-mata. Bukanlah daripada perasaan kita. Tidak. Saya mohon ketika itu, saya mohon, ya Allah, ya Tuhanku, bantulah aku, ya Allah. Aku tidak ada kekuatan, aku tidak pandai, ya Allah. Semua ini adalah milikmu, maka bantulah aku, bimbinglah aku untuk membantunya, ya Allah. Kesian dia. Jika dia memilih untuk menamatkan riwayat hidupnya cara gitu, maka terlepaslah rahmat Allah kepadanya. Allah, betul sekali. Nah kemudian setelah itu Kak Masyi bantu ya, itu jarak jauh ke? Jarak jauh, by phone saja. By phone By phone. Jadi Alhamdulillah dia sebenarnya dia mempunyai amanah sebesar 6 juta ringgit. Banyak tu. 6 juta ringgit banyak sangat dah. 18 Jadi miliar ya. Ya, jadi ubutan, cemohan, berbagailah dia cakap semua orang telah lari pada diri dia, hanya tinggal ibu bapa dia saja. Anak-anak pun dah lari, suami pun dah lari semua. Jadi dia cakap dia dah tidak guna untuk dia hidup. Begitulah. Tapi Alhamdulillah saya perlahan-lahan kita guide, kita bantu dia. Saya bantu untuk perbaiki diri dia dulu. Istighfar selalu, solat awal waktu, perlahan-lahan. Lama kelamaan dia nampak. Saya cakap dengan dia, Puan, sebenarnya Allah jatuhkan Puan kerana kasih sayangnya. Bukan kerana Allah benci. Kerana kasih sayangnya. Kerana apa? Kerana kurang tepatnya kita menjalankan aktiviti dalam hidup. Kemudian tetapi kita istilahkan sebagai warga dunia. Maksud dia kehidupan dia banyak menghabiskan urusan-urusan dunia dan bisnes yang dia jalankan banyak terlibat dengan perkara lara. Kerana itu Allah bankruptkan dia, jatuhkan dia dengan kasih sayang. Dengan tujuan baik dan kasih sayang Allah. Masya Allah. Nah, kemudian dia sedar tu ya, dia sedar dengan apa yang dia. Alhamdulillah dia sedar. Berapa lama sejak dia tempoh. Berapa tempoh? Dia dalam tempoh 3 tahun. Dalam tempoh 3 tahun dia mengalami
musim-musim tidak bagus Tak dalam hidup bagus dia. itu. Nah kemudian ketika kemudian jumpa dengan Kak Masyi, berapa lama setelah itu dia sedar? dia sedar, alhamdulillah Allah izin dalam cepat seminggu. Seminggu, subhanallah. Seminggu setiap hari saya call dia. Sebab saya sangat khawatir dia menampakkan riwayat hidup dia kan. Jadi setiap hari saya call dia. Kalau saya tak call, dia akan call. Jadi saya harap saya makna ni, dia sangat desperate, dia sangat perlu dibantu, dia sudah tidak ada siapa lagi. Sekarang dia diletakkan kepercayaan kepada saya. Jadi saya perlu bimbing dengan mengharapkan Allah membimbing saya pula. Gitu. Jadi alhamdulillah ya. Lepas tu apa yang terjadi ya? Apakah dia alhamdulillah 5 bulan saja. 5 bulan saja Allah kirim 10 juta ringgit. Allah, Masya Allah. Alhamdulillah. Jadi dari amanah 6 juta ringgit, 6 juta Allah kirim 10 juta ringgit dalam waktu ada 5 berbaki bulan. 4 dalam waktu 5 bulan berbaki 4 juta. Dia cakap kalau dia yang dulu 4 juta ni bagi dia sedikit sebab dia akan menghabiskan perkara-perkara yang tak itu. Tapi sekarang dia nampak 4 juta sebagai satu jumlah yang sangat besar dan dia dapat manfaatkan kepada banyak perkara. Alhamdulillah. Nah, jadi teman-teman semuanya yang ada di Facebook ya, ini adalah kisah Kak Masyi yang salah satu kisah dari orang-orang yang dia bantu. Dan memang ya, kenapa kita hadir sekarang ini menjadi trainer? Karena banyak orang yang semestinya dibantu. Oke, Kak Masyi, boleh tak saya bagi nombor telefon Kak Masyi ini di Facebook ya, yang belakangnya 4427 018-238-4427 ya. Oke. Nah jadi nanti mungkin kawan-kawan boleh nanti berbincang ya dengan Kak Masyi kalau ada apa-apa ya. Kak Masyi juga dulu saya ingat Kak Masyi pernah mengisi di Sabah Lahad Datu itu kan ujung sangat tu ya. Ya, hujung di Mulut Itik. Kita isi sebagai Mulut Itik ya. Dan saya ingat sekali ya, jadi ada satu perawat ni nurse ya, dia nurse laki-laki yang sekarang ini menangani COVID-19 dan itu adalah anak didik daripada Kak Masyi. Encik Darman. Encik Darman ya. Dia pun call saya, dia hubungi saya, Pak Nas, terima kasih banyak ya. Saya sekarang ni menangani pasien COVID-19 ni, alhamdulillah banyak yang sembuh ya dengan metode yang dibuat ya. Dengan garpu tala, dengan macam rezeki. Terputus Kak Masyi. Okey. Hello, saya dengar. Okey, terputus tapi tak apa ya. Kak Masyi tahan dulu ya. Saya mungkin Kak Masyi ada pesan-pesan ya, closing statement untuk menutup program kita pada hari ini. Ya, alhamdulillah. Pak Nas, ilmu ini adalah ilmu Allah. Ilmu Allah yang mana Pak Nas jenamakan kepada ilmu rasa manage rezeki. Sebenarnya dia bukan perkara satu ilmu baru ke, satu ajaran baru, tidak. Dia adalah perkara-perkara yang memang Rasulullah minta kita buat. Kita Allah nak kita bersenang-senang, kita hidup dengan rukun damai, tetapi ada syarat. Syaratnya ialah patuh kepada apa yang Allah perintahkan dan jangan melakukan perkara yang Allah larang. Itu je syaratnya. Apabila syarat itu kita dapat penuhi, maka insya-Allah segala limpahan rezeki yang Allah janjikan akan dapat ke kita. Begitu juga yang sedang sekarang ni sahabat-sahabat yang mengikuti TOMR level 1 dan level 2. Ada yang dapat limpahan rezeki berupa bonus yang tidak disangka-sangka. Yang saya share hari itu dalam grup kita kan, 47,000 plus. Bonus. Masya Allah. Di sedang orang mengalami satu situasi yang tidak aman, mencari bagaimana solusi nak mendapatkan kewangan lah itu ini, tetapi pada sesetengah orang yang lain dia tak perlu cari pun, Allah yang hantar rezeki itu melimpah ruah. Berbagai keajaiban daripada peserta TOMR kita, baik daripada level 1 dan level 2. Kerana apa?
kerana mereka telah pun memperbetulkan minda mereka. Telah Kalau Kak Masyi, memperbetulkan cara fikir, ya. Kak Masyi ni jurus ya. Ini jawab cepat ya, jawab cepat ya. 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 Encik Hashim juga jawab cepat ni sekarang ni ya. Jurus yang paling dicintai jurus apa? Jangan Paling fikir. dicintai. Jangan fikir. Saya memang Garpu Tala. Garpu Tala. Encik Hashim. Garpu Tala. Garpu Tala. The best solution, insyaAllah. Subhanallah. Garpu Tala. Memang apa saja persoalan tentang hidup sekarang, Hmm. kita tak perlu fikir. Garpu Tala saja. Garpu Tala saja. Tanya Allah dulu. Jangan tanya benda lain. Tanya Allah dulu. Subhanallah. InsyaAllah. Okey. Solusinya akan datang. Jadi InsyaAllah. betul sekali apa yang tadi Kak Masyi sampaikan ya. Sebenarnya ini bukan ilmu baru ya. Ini ilmu daripada Rasulullah SAW ya. Package dengan baik ya. Kita dorong orang untuk melakukan dengan lebih baik, maka keajaiban akan terjadi. Okey, Encik Hashim pula ya. Ada closing statement. Baik, bagi semua orang yang mendengar, this is one of the best ilmu yang sebenarnya ada, kan? Bagaimana dia melengkapi positive thinkingnya, positive motivationnya, positive feeling. 3 perkara bila kita lengkap, every single things, issue, solusi, apa saja yang berlaku, semuanya solusinya berada di situ. So 3 perkara ni, pastikan positif kita mind positif kita, always dengan disiplin kata positif sahaja, pertama. Yang kedua, feeling redha aja, tenang-tenang aja. Dan kata panas, ayat pertama yang Pak Nas bagi kepada saya, bismillah aja. So dalam hidup tu bismillah aja. Betul, rupanya sampai sekarang ni saya sedang menulis buku, rezeki tu semudah bismillah, insyaAllah. Kan? So itu yang tu kan. Yang ketiga adalah Garpu Tala tu sendiri. Bagaimana kita meletakkan Allah itu segala-galanya. Kita letakkan Quran, kata-kata Allah itu segala-galanya. Kita bukanlah nak kata Quran itu makhluk, tapi every single thing, jawapan itu pasti dalam Al-Quran. Sebab tu macam Kak Masyi kata pasal dia ada ramai je yang waperi WhatsApp pada saya tanya bila lagi nak dibuka, ada lagi tak passion terusnya. Saya kata insyaAllah saja. Tapi yang sekarang ada adalah camp online Mana Rezeki. So bagi anda yang masih lagi tidak mendaftar, tolong daftar segera. Because of kenapa? Ilmunya sangat-sangat luar biasa, ilmunya sangat-sangat best, dan tonton boleh menonton sekeluarga. Kita boleh jadikan puasa kali ini adalah puasa terbaik di saat kita berada di gua keajaiban kita, di rumah kita bersama dengan keluarga, dan kali ini kita boleh together satu antara makan-malam seluruh dunia bersama-sama dalam camp online Mana Rezeki. Jumpa anda di sana. Okey, terima kasih ya Kak Masyi, terima kasih banyak. Alhamdulillah, terima kasih banyak Pak Nas, terima kasih banyak. Ya, insyaAllah kita jumpa lagi ya dalam program berikutnya ya. Okey, alhamdulillah, masya Allah, senang sekali ya. Teman-teman semua semangat betul ya. Dan kawan-kawan daripada Malaysia ini juga semangat betul ya, dan luar biasa. Bagi teman-teman yang belum subscribe dan baru saja menemukan channel ini, silahkan subscribe. Insya Allah Anda akan mendapatkan materi-materi yang terbaik dari channel ini. Insya Allah Anda adalah makhluk yang ajaib. Tinggal kita sempurnakan faktor-faktornya. Dan insya Allah dalam video-video berikutnya kita akan lanjutkan materi ini sampai Anda menemukan potensi terbesar diri Anda dan menjadi makhluk ajaib sebagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan untuk Anda. Saya Nasrullah, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.